Apakah masalah anda di sini yang terpaling bila negara lain nak berperang kat sini pula mulut kamu aduh celupanya macam-macam komen hantar balik orang ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa lagi dengan kami di channel ini. Ya, konflik antara India dan Pakistan telah menjadi perhatian dunia banyak negara maupun insan-insan di dunia menyerukan agar kedua negara ini untuk meredakan konflik. Namun yang anehnya ada kaum di sebelah yang angku dengan IQ 25 besar dunia. Ketika melihat dan mengetahui berita tentang konflik antara India dan Pakistan, maka dalam benar sebagian orang dari tipe e melihat dari sudut konflik antar keyakinan beragama. Ragam komentar dengan narasi sempit bertebaran di jagat maya. sehingga ada warganet dari negara tetangga malah mengulik warganet negaranya sendiri yang sibuk dengan pola pikir sempit atas pertikaian antara India dan Pakistan. Salam sejahtera dan salam perpaduan. Uh, nama saya SK. Saya ingin membuat satu video mengenai satu perkara yang paling hangat iaitu uh, isu antarabangsa. India dengan Pakistan tengah bergaduh, tengah bertempur. So, untuk siapa kita nak sokong? Kalau boleh, kita duduk diam. Ini kerana... Kita sebagai masyarakat Malaysia, warga Malaysia, kita tidak tahu apakah perkara sebenar ataupun political agenda di belakang uh, pertempuran ini. Ini adalah sejarah. India dengan Pakistan dia bergaduh berkurun-kurun tahun. Kalau boleh kita tidak menyebelahi mana-mana pihak dan uh, ada segelintir yang setengah uh, muncuco uh, yang di mana sebahagian orang Melayu dikata dikena sokong Pakistan. Ada segelongan uh, orang India pula dikata kena sokong India So ini semua satu perkara yang sangat bodoh Dan uh, saya berharap uh, Sekiranya ada segelintir orang politik yang ingin Memasukkan atau uh, ingin memasuk uh, batang hidung dalam uh, Pertempuran antarabangsa Tolong di, duduk diam Tolong jaga kita punya negara dulu Rumah sendiri tengah bocor Kalau boleh kita sebagai warga Malaysia Kita berdoa supaya pertempuran ini akan berhenti tidak kira India, Pakistan tanpa mengira agama atau bangsa itu yang kita perlu utamakan bukan kita kena sokong India lah kena sokong Pakistan lah ini kena sokong Islam lah kena sokong Hinduism lah tak payah Tuhan adalah satu dan Tuhan menyatakan semua ciptaan Tuhan adalah sama Salam kita je, apa khabar? Mulalah, mulalah, start dah dalam titik, dalam muka buku, dalam social media, mulalah komen macam bangang. Sebelum komen mengenai isu keganasan antara negara Pakistan dan India, operasi Sindur, okey, operasi yang dijalankan besar-besaran selepas satu kejadian keganasan terorisme yang melibatkan kehilangan 26 nyawa di Kashmir tempo hari. Apakah masalah anda di sini yang terpaling bila negara lain nak berperang kat sini pula mulut kamu aduh celupanya lupanya. Macam-macam komen hantar balik orang India di sini balik ke sana, hantar balik ke situ, bungkus orang kat sini, tahan orang India kat sini kasi ikat. Macam mana kau orang ni? Ha? Apa masalah kau orang? Kau orang tahu tak agama tertua terbesar di India adalah agama Islam sendiri bangang kan sebab tak baca tak ada ilmu ha, macam tu lah bila komen maksudnya bila anda sokong negara tu kononnya memahami perasaan kesian oh maksudnya kat India tak ada orang Islam ke ha? kenapa nak nak sebulat suara macam okay benda ni macam oh orang India semua oh India okay. this is not about religion ini bukan masalah keagamaan ini masalah anti keganasan terrorism Okey, cuba bayangkan anda pergi bercuti anda pula Saya tengok ramai yang suka pergi Kashmir Suka pergi berjalan kat sana Konyol yang cantik lah nak pergi tu pergi ni Dalam TT pun macam-macam Ada program apa Percutian turis yang bayar Ansuran pergi Kashmir Katakan anda adalah salah satu keluarga Yang menjadi mangsa di sana Adakah anda akan masih menyokong Pakistan? Sekarang masalahnya bukan menyokong tak menyokong Kita sendiri banyak masalah kat sini Cubalah fokus kat benda tu Janganlah jadi terpaling sangat Ah, ha? Yang kata suruh balik negara masing-masing lah Okay Memanglah negara nenek moyang kami Tapi kami anak Malaysia kami cuma mendoakan Hentikan keganasan Sebab keganasan terorisme boleh berlaku di mana-mana Okey, so jangan jadi bodoh Jangan gaduh dalam buku, buku Jangan gaduh di social media Jangan rendah-rendahkan orang-orang India di sini Okey, dan orang India pun harap boleh memahami Walau macam mana pun kita sokong Kita sokong untuk menghentikan keganasan Bukan pasal keagamaan Bukannya kata oh, sampai orang klaim kata kita ni um, apa? Menyokong negara nenek moyang Apa salahnya? Kami ada negara nenek moyang saya tak sambung soalan tu So jangan gaduh Jangan terapkan benda ni dalam diri kita Jalankan aktiviti anda Harga telur dah naik Cuba pergi cari pendapatan lebih Orang-orang yang duduk sales dalam titi ni lagi pening Macam nak jual barang dia orang Baik fokus benda macam tu Fokus pada bini Fokus pada anak, keluarga Banyak benda yang perlu fokus Kerja rumah, anak sekolah tak sejak Daripada dok main titi Yang tak ada kerja Yang suka komen macam-macam tu Pergilah buat kerja yang berfaedah Okay Masalah negara masing-masing Biar negara masing-masing selesaikan Sekian-sekian hari ini kita melihat peperangan antara India dengan Pakistan. Dan seperti biasanya, orang-orang di Malaysia akan mengambil posisi dia agama mana, mereka sokong agama mereka masing-masing. Tetapi kalau kita melihat sejujurnya, mana-mana peperangan sebenarnya yang untung itu adalah orang-orang yang jual senjata. Penjual senjata untung. Contohnya Amerika, dia akan jual senjata kepada Pakistan dan juga India. Bagi okay, begitu juga Rusia, you know. So dalam peperangan yang untung itu orang-orang yang jual senjata. Lagi satu pihak yang akan untung masuk peperangan adalah golongan ekstrem agama di kedua-dua negara. Bila peperangan berlaku atas sebab agama, golongan-golongan ekstrem di agama masing-masing masing-masing akan menggunakan propaganda itu dan untuk memusatkan kuasa di negara masing-masing. Siapa yang tewas? Yang tewas adalah orang awam. orang awam di Pakistan, orang awam di India, golongan orang awamlah yang tewas di kedua-dua negara ini. Ekonomi negara kedua-dua negara itu akan tewas. Ya, diketahui hubungan antara India dan Pakistan sendiri telah lama diwarnai oleh konflik, permusuhan diplomatik dan ketidakpercayaan yang mendalam dan sudah berlangsung lama. Meskipun pernah terjadi perdamaian, namun bias dari hal-hal kecil bisa menjadi besar dan menimbulkan ketegangan antara kedua negara ini. Nah, jika kita menyimak pandangan dari warganet sebelah yang rata-rata keturunan India, hal tersebut sepertinya mereka menanggapi komentar dan cuitan dari oknum warga negaranya sendiri, yang berpola pikir sempit. Dan hal seperti itu sudah tidak mengherankan, karena ada sebagian warga sebelah dari tipe tertentu, yang karena IQ-nya overdosis sehingga kadang lompat pagar. Segala sesuatu kerap dilihat dari faktor keyakinan, etnisitas dan golongan. Maka tidak heran jika mereka dinobatkan sebagai negara nomor dua tingkat rasisnya. Sehingga sebagaimana yang kami katakan, IQ-nya boleh tinggi tetapi belum tentu EQ dan SQ-nya mumpuni. Kita bisa melihat dari komentar-komentar yang bertebaran di jagat maya dari warganet sebelah, atas konflik yang terjadi India dan Pakistan. Maka dalam konflik Pakistan dan India, siapapun kita yang dari pihak luar tidak bisa menjusti siapa yang benar dan siapa yang salah. Biarkan negara dan lembaga-lembaga dunia yang memainkan peran untuk mendamaikan kedua negara tersebut. Kita bukan menambah runyam masalah, dengan komentar-komentar yang bias dan terkesan pro pada suatu kelompok, hal utama yang menjadi perhatian dari konflik tersebut adalah rakyat dari kedua belah pihak yang menjadi korban, sehingga kita yang berasal dari negara lain hanya bisa mendoakan agar kedua negara dapat menyelesaikan konflik dan bisa berdamai. Oke, terima kasih sudah menonton video ini hingga usai.